Assalamualaikum dan selamat pagi bersama dengan saya Syarul Islam dalam Berita Pagi edisi Khamis 13 Januari 2022. Saudara, Malaysia mampu memanfaatkan revolusi industri keempat dengan meningkatkan adaptasi teknologi yang tinggi dan inovasi serta pembuatan pintar. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata, perkara itu mampu dilakukan dengan kerjasama antara syarikat Malaysia dengan syarikat teknologi antarabangsa. Jelas beliau, perkara itu membolehkan syarikat Malaysia mengembangkan jejak global dan membawa teknologi kerjasama dan pemindahan pengetahuan untuk mengukuhkan ekosistem teknologi digital Malaysia. These MOUs will not only allow Malaysian companies to expand their global footprint but also bring about collaborative technology and knowledge transfer that will strengthen Malaysia's digital technology ecosystem. Beliau berkata demikian semasa menyaksikan pemeteraian memorandum persefahaman MOU melibatkan 13 syarikat Malaysia dan antarabangsa. Dalam Tan Sri Anwar, syarikat seperti Aerodyne Group telah membuktikan kemampuan di peringkat antarabangsa dengan menjadi antara peneraju dalam industri drone.